Setelah kita memahami berkenaan dengan apa yang dikatakan sebagai peristiwa saling eksklusif dan apa yang dikatakan sebagai peristiwa tidak saling eksklusif, dan kita dah tahu bezanya, seterusnya kita akan melihat kepada standard pembelajaran yang seterusnya, iaitu kita nak mengesahkan rumus kebarangkalian bergabung bagi peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif. Dalam bahagian ini, kita akan menggunakan ataupun kita akan memberi penekanan kepada rumus penambahan kebarangkalian. Dalam rumus penambahan kebarangkalian, ada dua kes yang kita akan lihat, iaitu dua aspek yang kita akan lihat, iaitu peristiwa A dan B adalah peristiwa yang tidak saling eksklusif, peristiwa yang ada persilangan, ada persamaan unsur dekat situ. Jadi kebarangkalian A kesatuan B, A dan B secara keseluruhannya ialah kebarangkalian A tambah kebarangkalian B tolak kebarangkalian A bersilang dengan B, ataupun kebarangkalian yang di tengah-tengah tu, ataupun kebarangkalian yang bersilang tu. Itu bagi aspek yang pertama. Bagi kes yang kedua, peristiwa A dan B adalah peristiwa saling eksklusif. Saling eksklusif. Dalam gambar rajah ni dapat kita lihat dengan jelas, peristiwa saling eksklusif adalah peristiwa yang tidak mempunyai persilangan. Jadi, kebarangkalian A kesatuan B ataupun A dan B itu keseluruhannya ialah kebarangkalian A tambah kebarangkalian B. Okey, kita lihat contoh ni. Gambar rajah Venn menunjukkan hubungan antara set semesta A, B dan C. Satu nombor dipilih secara rawak daripada set semesta, tentu sahkan rumus penambahan kebarangkalian bagi setiap peristiwa bergabung berikut. Di gambar rajah Venn, kita tengok ada set A, dalam ni ada 2, 4, 6 dan 8. Kita ada set C tu dia ada bersilang lah, ataupun ada persilangan satu unsur yang sempurna iaitu 2. Tapi dalam set C ni kita ada 2, 3, 5 dan 7. Nampak macam nombor-nombor perdana lah. Yang tadi A tu nampak macam nombor-nombor genap. Dan kita ada satu lagi set iaitu set B. Nombor 5. Nombor 5. Dan kita ada satu, ataupun kita ada dua unsur yang tidak termasuk di dalam mana-mana set A, B dan C, iaitu 1 dan 9. Okey. Kita lihat contoh A ni. Kita nak mendapat satu nombor genap. Kita nak dapatkan kebarangkalian mendapat satu nombor genap atau nombor gandaan 5. Ini rumus yang kita ingat. Sebelum ni yang perlu kita ingat. Sebelum ni kita dah tengok kebarangkalian A dan B. Kita akan lihat kebarangkalian A bersilang dengan B. Tetapi untuk kebarangkalian A atau B, kita akan melihat kepada rumus kebarangkalian A kesatuan B. Bagi kes atau, kita akan melihat A kesatuan B. Jadi rumus A kesatuan B sebagaimana yang telah ditunjukkan dalam dua gambar rajah di atas ni. Satu untuk tidak saling eksklusif, satu lagi untuk peristiwa saling eksklusif. Jadi untuk mendapatkan satu nombor genap atau nombor gandaan 5, kita akan melihat dua penyelesaian. Dalam penyelesaian yang pertama, kita akan menggunakan rumus. Jadi kebarangkalian A union B. A ini mendapatkan satu nombor genap, B ialah dapat nombor gandaan 5. Jadi rumusnya ialah bilangan unsur, bilangan peristiwa bagi A kesatuan B bahagi dengan bilangan sampel. Jadi berdasarkan gambar rajah ni yang telah saya highlightkan dengan warna biru, set A ialah 2, 4, 6 dan 8. Set B pula ialah 5. Jadi A kesatuan B kita lihat di sini ada 5 unsur. 5 unsur A kesatuan B. Jadi keseluruhan yang ada dalam semesta ini ialah 9. Jadi nilai kebarangkalian A kesatuan B ataupun mendapat satu nombor genap atau nombor gandaan 5 ialah 5/9. Okey, menggunakan kaedah yang kedua, berdasarkan rumus yang di atas ni, kita perhatikan bahawa A dan B ialah peristiwa saling eksklusif. Jadi untuk mendapatkan kebarangkalian A kesatuan B, kebarangkalian A campur dengan kebarangkalian B. Jadi kebarangkalian A ialah 4/9. Ada 4 unsur, manakala kebarangkalian B ialah
1/9. Jadi 4/9 tambah 1/9 ialah 5/9. Okey. Ini satu contoh keadaan bagi kes peristiwa saling eksklusif. Baik, kita lihat contoh yang B ataupun contoh kedua daripada soalan ni. Kita nak mendapatkan satu nombor genap atau nombor perdana. Mendapat satu nombor genap atau nombor perdana. Jadi, kita punya keadaan kebarangkalian kita. A ialah mendapat satu nombor genap. Manakala C ialah mendapatkan nombor perdana. Okey, jadi berdasarkan gambar rajah, A ialah unsur-unsur 2, 4, 6 dan 8. Manakala C ialah 2, 3, 5 dan 7. Nombor perdana. Jadi untuk mendapatkan kebarangkalian A kesatuan C bilangan A union C. Ataupun A kesatuan C bilangannya ada 7. 7 dalam A kesatuan C ni ada 7 unsur. Bahagi dengan bilangan sampel ataupun bilangan kesudahan. Kesudahannya ada 9 kesudahannya. Jadi keseluruhan nilai kebarangkalian kita ialah 7/9. Okey, 7/9. Sekiranya kita melihat kepada ataupun kita menggunakan rumus bagi kebarangkalian peristiwa tidak saling eksklusif. Kenapa kita gunakan peristiwa tidak saling eksklusif? Kerana ada persilangan di antara A dengan C, iaitu unsur 2. Jadi kebarangkalian A campur kebarangkalian B tolak kebarangkalian A bersilang dengan C. Jadi kebarangkalian A kita ada 4/9. Dalam A ini kita ada 4 unsur. Jadi 4/9. Manakala dalam set C ataupun dalam peristiwa C, kita ada 4 juga unsur. 2, 3, 5 dan 7. Jadi 4/9 tolak dengan kebarangkalian ataupun tolak dengan peristiwa A bersilang dengan C. Kita ada 1 iaitu 2. 2 unsurnya. So 4/9 tambah 1/9 tolak 1/9. Maka kebarangkalian kita adalah 7/9. Jadi kalau kita gunakan rumus sebelah kiri ni dapat 7/9 dan kita menggunakan rumus yang kita gunakan daripada maklumat di atas ni pun kita akan dapat 7/9.